السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكشف الغمه وجاهد في الله حق جهاده حتى أتوا اليقين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم اما بعد. مسلمين مسلمين عند رحمه الله. من الله سبحانه وتعالى شكرا الله سبحانه وتعالى. لأتسجل نعمت يا الله تعالى kepada kita terutamanya وتمونيا iman dan الاسلام. Dan marilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah, melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita menerima segala amal ibadah kita, mengampunkan segala dosa, kesalahan dan kesilapan kita. Dan mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita berada pada ayat yang ke-59 daripada surah Al-A'raf. الله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره اني اخاف عليكم عذاب يوم عظيم yang bermaksud sesungguhnya kami telah mengutuskan Nabi Nuh kepada kaumnya. Lalu berkatalah ia, wahai kaumku, sembahlah kamu akan Allah. Sebenarnya tidak ada Tuhan bagi kamu selain daripadanya. Sesungguhnya aku bimbang, kamu akan ditimpa azab hari yang besar, iaitu hari kiamat. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Kali ini surah Al-A'raf membawakan kepada kita kisah Nabi Nuh AS dan bersama-sama dengan kaumnya. Dan kisah Nuh ini bukan saja disebut di dalam surah Al-Araf bahkan di dalam surah-surah yang lain bahkan agak terperinci di dalam surah Hud surah Al-Mu'minun surah Nuh sendiri dan lain-lain dan Allah berfirman laqad arsalna nuhan ila qaumih perkataan laqad sebenarnya di mana-mana dalam Al-Quran terdapat di di, di sebaliknya kalimah ataupun maksud sumpah kerana lam di situ dipanggil lam mautiatul qasam maka perkataan laqad arsalna di situ membawa maksud demi Allah sesungguhnya telah kami utuskan Nuh alaihi salam kepada kaumnya nasab nabi Nuh alaihi salam kembali kepada Syith bin Adam alaihi salam dan nabi Nuh disebut di dalam al-Quran pada 43 tempat manakala perkataan qaumihi kaumnya itu merujuk kepada aqribaihi kaum kerabatnya yang berhimpun padanya ataupun mereka itu bersatu pada datuk yang sama. Kaum Nabi Nuh AS dahulu pernah menyembah berhala. Lalu Allah utuskan baginda kepada mereka untuk menunjukkan mereka kepada jalan kebenaran. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu dan selainnya daripada kalangan ulama tafsir mengatakan bahawa pertama kali disembah sebagai, disembah berhala itu disebabkan oleh adanya satu ataupun adanya sekumpulan orang-orang yang salih yang telah meninggal dunia. Lalu kaum mereka membina masjid, membina tempat untuk beribadah di tempat orang-orang salih itu. Maka mereka telah membuat patung yang menyerupai gambaran orang-orang salih itu untuk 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 mereka atau untuk mereka jadikan kenang-kenangan dalam ibadah mereka bermaksud untuk mereka mengenang kebaikan orang-orang salih itu pada asalnya Kemudian apabila zaman berlalu, mereka yang dahulunya mungkin hanya uh, melukis gambaran orang-orang soleh itu, potret contohnya. Kemudian dijadikan berhala atau jadikan patung. Kemudian bila zaman berlalu lagi, mereka jadikan patung-patung itu sebagai berhala yang disembah dan diberikan nama-nama orang-orang soleh itu. Contohnya dalam kaum Nabi Nuh ini terdapat lima patung besar yang merujuk kepada lima orang salih yang asalnya tetapi kemudiannya telah dijadikan berhala yang disembah iaitu Waddan, Suwa'an, Yaguth, Wa Ya'uqa, Wa Nasra akan kita, yang akan kita temukan dalam surah Nuh nanti. Maka apabila isu tersebut semakin meruncing kerana berhala-berhala tersebut atau patung-patung tersebut telah dijadikan berhala maka Allah Subhanahu wa taala mengutuskan Nabi Nuh alaihi untuk mengembalikan kaumnya agar menyembah Allah Subhanahu wa taala dan tidak menyembah berhala. Faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Allah merakamkan ucapan Nabi Nuh alaihi salam dengan katanya wahai kaumku. Kata-kata Nabi Nuh ini penuh dengan kelembutan dan adab yang disampaikan oleh baginda kepada mereka. Sembahlah kamu sekalian akan Allah Subhanahu wa taala sahaja tanpa sebarang syakutu baginya. Kerana dialah yakni Allah lah sahaja yang berhak untuk disembah. Adapun selain Allah itu tidak memiliki apa-apa juga manfaat ataupun mudarat dan tidak layak disembah sama sekali. Dan kemudiannya Allah memperihalkan pula bahawa Nabi Nuh AS telah memberi amaran kepada kaumnya akan buruknya akibat jika mereka terus-menerus menyembah berhala dan Nabi Nuh menzahirkan rasa kasihan dan belasnya kepada kaumnya dan kebimbangannya ke atas mereka. Lalu Allah berfirman, "Inni akhafu alaykum 'adhabayum min 'azim." Sungguhnya aku iaitu Nabi Nuh a.s. aku bimbangkan, aku risaukan ke atas kamu sekiranya kamu terus di, di, di dalam jalan yang di atas jalan kesesatan dan kekufuran dan kamu terus meninggalkan ibadah kepada Allah sahaja, maka kamu akan diazab. ...pada hari yang agung iaitu hari akhirat. Dan disifatkan hari kiamat itu sebagai yaumun azim untuk menjelaskan betapa besarnya, betapa agungnya apa yang bakal berlaku pada hari kiamat dan bagi menyempurnakan amaran yang disampaikan oleh baginda ketika itu. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Mari kita lihat ayat yang seterusnya ayat yang ke-60 Allah berfirman A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala al-mala'u min qawmihi inna la-daraaka fi dhalalin mubiin Bermaksud ketua-ketua dari kaumnya berkata sesungguhnya kami nampak kamu wahai Nuh berada di dalam kesesatan yang nyata Muslimin muslimat yang dirahmati Allah bagaimanakah agaknya reaksi kaumnya tatkala Nabi Nuh alaihi salam berdakwah mengajak mereka supaya kembali mentauhidkan dan mengesakan Allah Subhanahu wa taala Allah rakamkan qala al mala'u min qaumi inna la naraka fi dhalalin mubin Kalimah al mala' merujuk kepada al asraf wassadah min al qaum golongan bangsawan golongan pembesar daripada sesuatu kaum kerana dinamakan mereka al mala' iaitu diannam yamlauna al uyuna mahabatan kerana mereka mengisi kehebatan ataupun Dipandang hebat oleh mata-mata manusia, iaitu mata-mata kaum mereka bermaksud di sisi kaum mereka mereka lah orang yang hebat dan orang yang yang disanjung dan dipuja Dikatakan juga al-malak merujuk kepada lelaki-lelaki yang tidak ada di dalamnya wanita dan kalimah malak pula adalah kalimah ism jamak isim jamak yang tidak ada mufrad pada lafaznya. Maka Pembesar-pembesar bangsawan-bangsawan daripada kaum Nuh ini telah berkata, telah memberikan reaksi tatkala mereka diseru oleh Nabi Nuh alaihissalam supaya menyembah Allah SWT dan tidak mensyirikan Allah. Kami sesungguhnya, kata mereka, kami sesungguhnya melihat kamu dengan perintah kamu kepada kami agar menyembah Allah sahaja. Dan perintah kamu supaya kami meninggalkan Tuhan-Tuhan kami. Kami melihat dan berpandangan bahawa kamulah yang telah sesat sebenarnya daripada jalan yang benar. Bahkan sesatnya kamu, wahai Nuh, adalah kesesatan yang nyata. Fi dhalalim mubin. Beginilah halnya orang-orang yang orang-orang yang sesat. Mereka tidak dapat melihat kebenaran. Bahkan melihat kebenaran dan orang yang menyeru mereka ke arah kebenaran pula yang sesat. Contohnya dalam surah Al-Mutaffifin ayat yang ke 32 Allah berfirman a'udzubillahi minasyaitanir rajim wa idza ra'awhum qalu inna haula ila dallun yang bermaksud dan apabila mereka melihat orang-orang yang beriman mereka berkata sesungguhnya orang-orang itu adalah golongan yang sesat muslimin muslimat yang dirahmati Allah Mari kita lihat sambungannya dalam ayat yang ke-61 Allah berfirman A'udzu billahi minasyaitonir rajim قال يا قوم ليس بي ظلالة ولكني رسول من رب العالمين yang bermaksud Nabi Nuh menjawab wahai kaumku tidak ada padaku sebarang kesesatan tetapi aku adalah seorang rasul dari Tuhan sekalian alam muslimin muslimat yang dirahmati Allah lihatlah bagaimana Nabi Nuh alaihi salam menjawab tuduhan yang dilemparkan kepadanya oleh kaumnya sendiri yang mengatakan bahawa baginda dalam kesesatan yang nyata. Dan Allah rakamkan dalam ayat ini, Qala ya qawmi laisa bi dhalalah. Nabi Nuh telah berkata kepada kaumnya, Wahai kaumku, laisa bi dhalalah. Tidaklah ada padaku sedikit pun yang dinamakan sebagai kesesatan itu. Apatah lagi kesesatan yang nyata yang kamu ...lemparkan kepadaku. Cuba kita lihat... ...muslim-muslimah sekarang bagaimana Nabi Nuh... ...menafikan... ...atau menolak... ...daripada dirinya... ...kesesatan seperti... ...tuduhan kesesatan ini... ...seperti yang dilemparkan oleh kaumnya... ...kepada dirinya. Baginda menyebutkan... ...lai sabi dhalalah. Perkataan dhalalah itu sendiri... ...menunjukkan... ...bahawa kesesatan itu berlaku sekali. Bermaksud Nabi Nuh... ...menyatakan seolah-olah... ...wahai kaumku tidak ada atau tidak pernah berlaku kepada diriku kesesatan walaupun sekali. Apatah lagi tuduhan yang kamu lemparkan bahawa aku dalam keadaan sesat yang nyata. Maka tuduhan kamu kepadaku itu adalah tuduhan yang tidak berasas sama sekali. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Seterusnya Nabi Nuh AS memberikan alasan. Seolah-olah menjawab mengapa kamu tidak sepatutnya mengatakan aku ini dalam keadaan kesesatan yang nyata ataupun untuk memberikan justifikasi mengapa aku tidak terkena ataupun tidak pernah berlaku pada diriku kesesatan walaupun sekecil-kecil kesesatan maka nabi dah mengatakan walakinni rasulum birrabil alamin yang Allah rakamkan Tet akan tetapi aku ini kata nabi nuh alaihi salam rasulum alamin Aku ini utusan Allah Subhanahu wa taala Tuhan penguasa sekalian alam. Maka pastinya sebagai seorang utusan Allah aku tidak akan sesat dan tidak akan pernah berlaku sebarang kesesatan pada diriku. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Terdapat empat sifat mulia yang ada pada Nabi Nuh yang dengannya baginda menafikan bahawa baginda tidak seperti yang dituduh kepada baginda iaitu dalam kesesatan yang nyata. Insya-Allah akan kita jelaskan dalam pertemuan akan datang. Aku qawli hadha wa astaghfirullah nadhim li wa lakum. Wassalamu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.